Stop struggling against my demons. Stop taking life as fiction.
Dah balik duit. Dah habis. Oh. Oh. Saya di sini. Ah, left pula. Minoru left pula. Okey, jap. Invite lah balik. Minoru nampaknya macam tung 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 tung. Tung. Lagi yang betul keadaannya. Apabila internet anda jealous, be like. Dah ini dah send lah. Nyanya, halo Lila. Hai, saya muncul kembali ya. Dia lagging kejap tadi, tak tahu kenapa apa hal. Stream dah elok. Okay, stream dah elok. Tapi GTA pula yang lag. Boleh kot. Boleh ni. Asalkan jangan tekan Streamlab kejap, sekejap tekan Streamlab. Berkata seniman bujang lapuk. Cobaan. Hi guys, welcome to the stream. Encik Minoru on the way tembak manusia. Belum. Hi, kali ni Minoru bersama Airi Ocik Suku. Korang tak nampak PNG dia sebab Minoru tak buka sebab takut lagging. Hi, welcome to the stream. Tak apa, Airi memang dikategorikan sebagai shapeshifter. Jadi Airi bertukar jadi angin. Bertukar jadi angin. Yes. Hai, korang boleh dengar game dengan jelas ke korang? Semua dekat dalam stream? Hai. Allah. Lagu Subaru. Tadi ya, terglitch lah, yes. Kalau Minoru masuk nanti kan, dia spawn kat airport tu, dekat betul-betul kat pintu satu ni ke? Tak, Minoru spawn dekat airport, dekat dalam warehouse Minoru. Minoru setkan dalam warehouse. Ya, sebenarnya dengar jelas, man. Nyata dan terang. Keluar itu keluar ikut pintu satu ke pintu dua? Pintu satu. Okey, ngam. Hai bang. Buat apa tu bang? Buat apa tu bang? Bye. Dia keluar ikut pintu lain tu lah, korang ajar dia. Dia memang keluar ikut pintu tu tapi depan sikit. Betul. Depan sikit, depan sangat dah tu. Depan sangat dah tu. Terus jadi CEO terus eh. Bukan nak kena Airi ke yang ada kosat ke? Oh ya kan? Airi sila. Sila lah unregister diri anda. Saya retire dulu. Bersara lah dulu. Kita on the way ayah pink. Bukan ayah pink. Ayah merah. Ayah biru. Bukan ayah pink. Masa untuk kita jadi CEO atas langit. Ini apa? Okay, yep. Korang tengok lag ke tidak, tak ada lag kan. Okay, Minoru dia pun dah lama tak main GTA. Negosif high associate Minoru. Man. So, Minoru tak boleh dah masuk main ni warehouse sebab dah jadi associate. Yep. Dan dan maskernya kami komsen. Hi, I don't care. Mulanya sangat bagus sih guys. Welcome to the stream. I don't care. And bye bye. Wih, GTA aku crash. Mak, sampai crash terus. Oh my god, GTA crash. Hi, let me restart lah, my GTA. Suruh crashkan pesawat anda. Tak pasal-pasal dengan GTA terus. Crash terus. Aduh. Hi, I want to offer. I don't care. Promotion of your channel. I don't care. Viewers, followers, views, chat, bot. I don't care. Price of lower than the computer. I don't care. The quality is going to be best. I don't care. Auto on increase. I don't care. Go to www.com. I don't care. Hi, thank you for coming. Bye-bye. Guna. Ya ya. Okay, kita check Minoru masuk ke tak. Dia tengah loading kot mungkin. Wah. Halo Koko. Hai Koko. Kau main kentut pula kat sini Koko. How dare you. Koko kentut. Dia answer is orang kena ada apa?
Kena ada keberanian. Sekejap Sakit mas, saya mandi perut jet. kita. Jet aku dah meletup. Dan dia crash. Baiklah, jet cuma harga 200 je setiap kali beli baru. Mana kalau kena simpan beli dalam apa? Kalau simpan dekat dalam warehouse kena bayar insurans. Lah, dia spawn kat depan ni. Okay. Okay, masa untuk gi berak aku kolak. Ilah illallah berak pula. Hei. Apakah anda semua ni baik-baik sahaja? Minoru buka-buka stream terus dapat spam. Hi, do you want promotion followers? I said I don't care. I don't care. Belum apa-apa dah dapat iklan lah. Belum apa-apa dah dapat iklan. Aku baru start stream. Awal no. Lain kali sebelum start ah. Kalau sebelum start ni, kalau sebelum start boleh baca. Itulah ini tu. Ini dah start dah. Dah salah timing tu. Salah timing. Eh, pahal tak leh oh. Nak kentut je, lel. Apa koko ni? Ish, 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 koko, koko. Lambat no, nak masuk story mode. Ah, sudah. Kalau Airi tengok stream Minoru, segala soundboard dia orang main. Jaga-jaga. Saya buka lalu macam walaupun tak download Twitch. Google lalu. Google ada. Tapi entah sempat ke tak Airin ada dengar bunyi pip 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 tak habis. Boleh repeat next time tak apa. Boleh repeat next time. Cakap boleh masuk, masuk. Wah banyak bunyi. Ya Allah, so remote pun slow, apa jadi ni? Dia tak tahu apa jadi. So remote tak nak masuk. Tengok tu Airi. Apa yang sudah jadi? Mirror tutup dulu Riot, Riot Vanguard Fight 3. Sebab okey dah tutup. Nvidia setting Steam. Steam memang nak kena buka. Ni apa benda ni? Hello. Apa ah dia? Sudah. GTA, oh tak, GTA tak bersuara. Story mode nak mati lu. Itulah tu, GTA tak keluar Airi. GTA tak keluar, GTA majuk. GTA majuk. Dia story, alah. Dia sangkut dekat loading story mode. Let me story mode makan masa. Pelik kan? Alt F4 lu, buka balik. Kalau tak boleh juga, silalah restart device anda. Kalau tak boleh juga, ya Allah, uninstall, reinstall, makan masa. Tak rasa setting ni. Dia ada terlebih pakai GPU sikit. Siapa yang cik berdua buat sampai dia mengajuk? Tak tahu, mungkin Minor cakap yang The Crew tu lagi best kot daripada GTA. Lepas tu GTA mengajuk. Patutlah. Sebab The Crew tu kapal terbang dia best sikit nak control. GTA kapal terbang nak kena. Tapi GTA ada banyak kapal terbang yang best, jet-jet. Tapi The Crew tu cuma stun plane je ada. Minoru nak kena buka GTA ni kecil, tak boleh pakai full screen. Satu hal pula kalau GTA kecil, macam nak tengok. Itulah P pujuk balik GTA. Janganlah majuk. Sekarang ni kita di kedudukan yang sangatlah impossible ya guys. Kalau Minoru masuk sempat, nanti dia nampak lah nanti. Impossible. Kedudukan yang agak impossible untuk duduk. Dia terkepit antara tiga tayar dia. Antara tiga tayar? Apa benda yang terkepit sampai tiga tayar tu? Nanti. Ya terkepit Allah, bunyi kan lagi. Rek dia tu. Reverb siap. Kau Minoru nak kena tutup avatar pakai PNG je? Mungkin. Okay.
Dan aku pakai apa software apa untuk VisiFace. VisiFace. Oh, VisiFace bukan memang berat dia. Itulah tu, maybe nak kena tukar benda lain kot. Okay, Minoru buka JT ini kecil dulu. He's a good kid. He's a good kid. A good kid. Why? Does he help the fucking play? Tak habis-habis. Si Michael ni. Sorry, cakap kentut kau busuk ah. Kukuk lel. Koko. Banyak atul kentut dan stream orang. Eh, aku buka. Minoru buka JT ini kecil dulu. And then lepas dah masuk. Ha. Lepas tu bila dah masuk nanti baru Minoru besarkan. Full screen. Tak tahulah kalau full screen tanpa window borderless boleh ke tak. Puyo jap-jap nak cari minyak wangi. Minoru pakai window borderless selalu sebab kadang Streamlab tak dapat detect my game. By the way, cantik langit tu. Oi, apa kau duduk atas ni, Airi? Dung. Dia agak pelik sikit position dia tu kalau Minoru tengok. Agak pelik sikit, tapi tak apa. Imbang betul. Kenapa kau duduk balik dalam katil ni? Dalam katil pula. Okay, sekejap lah. Minoru tukar setting balik. Grafik full screen auto refresh rate kita letak 60 je dulu, tengok macam mana. Harapnya tak rosak lah ya. Okay, bila aku tengok balik Jet Airway ni kan, dia macam watak anime tengah duduk lepak atas tembok tau. Dia macam tu lah lebih kurang. Rasa nanti nak kena try lukis lah. Tak ada rekomen lah, pilih sendiri. Kuku ambil ni apa, pentin. Pentin tu lain. Ya Allah, my jet dah hilang. Airi, nak terus ya. Ke ni ke nak terus ke tu? Jalan-jalan dulu. Jalan boleh je, tapi nak jalan mana? Oh, itulah tu. Tak apa. Jap, Minoru bawa keluar jet dulu. Helikopter dulu. Oh, spawn helikopter eh? Kadang-kadang cakap memang helikopter dia punya spawning tu sumpah tak masuk akal. Kita nak mendarat atas air kan dia. Sebab submarine air dekat dalam air. So kita nak mendarat dalam air kan. Dia kat sebelah je. Kat sebelah je. Masalahnya helikopter tu kenapa parking jauh sangat? Ni kat tengah jalan lah tu. Invite me to your VIP. Oh, jadi VIP eh, bukan associate eh. VIP tu associate lah. Minta. Okay. Member tengah lepak atas ni. Hai, saya nak cari mana. Oh, ni dia Kosatka situ. Hai, Minoru pakai kapal terbang yang mendarat atas air. Oh, Minoru akan sampai dulu. Ring, slow lah pula. Dah lah berkabus. Kenapa berkabus? Sebab ada pagi. Berkabus. Member tengok daripada atas macam ni. Jajang. Bangun. Macam mana jet tu duduk situ? Wait. Salah. Sebenarnya masih boleh. Walaupun cermin pecah tapi tak apa. Kita cermin pecah. Kenapa berkabus sangat eh? Aduh. Tak nampak. Tu. Haa, tak nampak. Hai, Airi kat depan tu. Hai. Lah, sini ke? Punya tinggi, Minoru pergi punya sini je. Ya, Airi nak buat landing yang tak masuk akal. Terlajak. Weh, aku tak nampak aku punya. Mana kapal selam aku ni? Hilang. Kau pasal hilang. Oh, tu dia. Tau dalam ayah pin lagi kan. Allah, teruknya tempat ni. Berompak. Kalau salah landing ni. Kalau salah landing ni. Berompak. Ya, Deli naik club.
dah 100,000. Tak cukup, tak cukup. Hai, Ray. Minum mesti lu nak tengok berapa berat sebenarnya jet ni kalau kita dudukkan dekat atas kosat car ni. Sangkut, sangkut. Kaki sangkut, kaki sangkut. Okay. Tak adalah berat mana. Weh. Tenggelam. Tak adalah berat mana. Tapi tak betul. Tapi masalahnya macam mana nak masuk eh? Pintu belakang boleh masuk kan? Can we? Ya ke? Boleh ke? Macam boleh lagi tak kasi ni. Boleh. Ya, boleh eh? Depan sikit pun dia nampak. Kena berenang. Tak apa, kita ke depan dulu. Kadang-kadang terfikir juga tindakan ni betul ke tak. Tapi tak apa. Boleh. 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 Pasal saya takut nak kena ikut sini. Tapi tak apa. Air tak masuk dalam submarine eh. Buka je tu dari dalam air. Ni kapal selam mahal punya, bukan RM2.50 punya. Okey, jadi kita set up kayu Boiko dengan nilai RM25,000. Punya mahal, masuk dalam kos akar terus kering eh baju. Rental. Okey, wah, tak lemas itulah, tu tak lemas. Lama-lama lepas lah. Minum mana? Saya di sini. Where the heck is my jet? Jet kepala kau. Jet datang ni kan nanti. Helikopter. Hilang helikopter. Terlupa benda tu belum return lagi. Kan dah seketul kat sini. Itu dia. Okay, jom minum. Tak boleh masuk. Masa boleh. Procopio Beach. Submarine expensive. Koko, how are you Koko? Kita nak main sampai apa ni Airi? Sampai tak larat ataupun sampai PC jam, itu je. Pasal sampai PC jam. Macam mana helikopter ni keluar kalau helikopter apa jet kat situ? Oh, sini pintu dia. Saya kenapa jet tu dah sampai terbakar? Kenai? Heli. Kenai terbakar ya. Terbakar kenai. Koko. Habis kita orang main ni kalau korang ada lagi jom valo lagi Koko. Weh, kau letupkan kapal terbang. Kapal terbang dia meletup sendiri. Letup dengan sendirinya. Lele. Tak, maksudnya Procopio Beach ni kat mana? Dia lebar bengkau dia. Hujung sana, hujung sekali. Kita dah ada jet. Kenapa dia tak suruh je kita naik jet tu? Kenapa nak kena helikopter? Jet tu cuma satu seat dia. Dia single. Yang single dia boleh pakai. Tahu main pukul 12. Yes, mungkin sampai pukul 12. Lila. Mungkin. Dia antara kita orang barai dulu ataupun PC barai dulu ataupun game barai dulu bergantung pada keadaan. Mengikut terma dan syarat. Mengikut terma kejap. Dan syarat. Minoru punya komputer tak barai. Dia cuma crash banyak kali je lah nanti. Dia out of nowhere tiba-tiba crash. Tapi kadang-kadang dia lepas. Dia punya aksi lasak tu tepi bangunan dia bawa. Sans, ni pilot yang berjaya. Sekali dia tak berjaya. Kawan lagi berjaya lah. bukan, kaki dia lagi power. Kalau kaki tengok last time punya. Wish. Kadang-kadang kita kena provoke keganasan sikit. Sikit lah ni. Sikit je lah ya, wish. Bunga api guys, bunga api. Happy New Year. Belum pernah lagi tekan dia punya maksimum dia ni. Takkan dia infinite? Dia ada maksimum dia. Of course ada sebab kapal terbang lain pun ada kan.
Macam MK tu tak silap dia ada limit dia. Bunga api lah eh. Mount Chiliad, Mount Chiliad. Ada tak secret lain dekat Mount Chiliad ni? Selain daripada UFO kat atas atas bukit ni. Tak tahu, mungkin banyak kot. Mungkin dia ada banyak reference daripada Red Dead Redemption mungkin. Sebab kalau alien tu je malas dah sebab dah tahu lama dah. Ada tak easter egg lain kat sini? Dah berzaman dah alien tu. Tak apa, kita tunggu GTA 6. GTA 6 eh. Dan tunggu dompet penuh balik. Tunggu dompet penuh balik. Ya, dah terlajar pula benda kat sini. Nyeow. Kita mula terkempas, boys. Gerbah, gerbuk, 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 gerbuk. Wuih, naik balik. Oh. Itu nasib baik. Wire. Awal ni, player. Kau berterbang tak meletup eh? Tak. Tapi Minogu dah boleh terjun untuk tembak dia orang. Gerak, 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 gerak. Gerak, gerak, gerak. Has. Ter. Mati lo anjir. Dah semua mati kecuali seorang tu. Tembak kaki. Still the volume. Velum, velum. Eh, tak mati lagi. Sorry. Apa Airi? Haiya. Orang tengah mag dumping dia pergi dulu. Lah memang kena. Perampok sekali kat situ. Nasibnya tak kena perlu. Nasibnya kena perampok. Macam hari tu kan, duk lalu depan kipas. Sebanyak kali lah tu lalu. Aduh. Tak, yang pelik ni, dah sekali lalu depan kipas. Lepas tu nak naik lagi sekali, dia lalu lagi depan kipas. Lepas tu sekali lagi, dia lalu lagi depan kipas. Mati banyak kali dekat kipas je. Kat situ aja pun dah dekat setengah jam masalahnya. Itulah tu, situ je dah setengah jam. Alamak, tak tahulah dia mampu tak terbang Mount Chiliad ni. Boleh, tarik je. Lagi boleh tarik. Tarik! Tarik je. Tarik je. Tarik joystick sampai tarik PC kan. Lagi dia tak stalling. Oh, tak boleh lah. Pergi, tak boleh pergi! Emergency landing! Patah balik. Go round, go round. Kau terbang ni slow. Tak function. Ush, ush, bengkok, bengkok, bengkok. Bengkok sikit. Jadi kita dapat tahu. Kita dapat tahu sebenarnya smuggler Mr. Rubio ni sebenarnya noob teruk. Dia tak dapat teruk lah sebenarnya. Dia tak dapat nak terbang Mount Chiliad langsung. Rubio terlampau kedekut. Itu yang dia cakap. Kasihlah jet ke. Kasih apa? Apa benda lah sebab kap terbang besar tu. Kargo ke. Kap terbang besar tu tak function. Tak function eh. Kap terbang besar tu kalau duduk kat pantai tu memang tak function. Baru gerak sikit dah jahannam dah. Pasal apa masuk air. Masuk air. Jadi kasihlah kap terbang yang ada pelampung tu. Yang kap terbang dodo tu okey kak. Ini dia bagi. Fragile. Kapal terbang, kapal terbang paling murah yang kita boleh dapat kat pasaran. Sekejap, murah ke? Minum aku cuba check. Harga dia. Ha, cuba check. Dekat Elitas eh, dekat Elitas. Harga dia dalam ini Velum. 450k. Antara kapal terbang paling bajet lah. Cik kasih Besra. 1 juta je. Besra. Besra pun cukup sebab bagus lah. Dia mahal sikit je. Sikit mahal sikit dia. Hampir dua kali ganda. Kalau pasal smuggler ni tak perlu ramai-ramai pun nak bawa barang. Cukup seorang. Cukup seorang cukup. Rubio dia tak pandai marketing bisnes agaknya. Tak pun ambil jalan dodo kan free. Ha.
Ni ada Cuban, ada Mamatus. Yang tu pun dah kira okey dah tu. Proger pun dah lawa dah. Oh, setakat ni sini je kita sampai. Laju dah juga. Laju dah juga. Tapi tak boleh lawan Bezra. Bezra lagi cepat. Oh, sini ada bunker. Ada orang tua bunker kat situ. Kejap, tu bunker kan? Ah, tu bunker. Bunker tu kena beli kan. Mahal gila bunker. Aku dah ada cukup satu bunker yang paling murah. Yang paling murah sekali belatas. Eh, Minoru cuma ada yang paling murah yang duduk dekat tepi pantai tu je. Itu tak boleh bawa masuk kapal terbang. Nak juga bangku besar. Bila nak kaya GTA ni? Santai. Dah beli kosat car tu senang. Bila nak terkejut aku. Beli kosat. Hai Coco, welcome back. Meow. Habis hello. Kita main game ni tak tahulah pukul berapa. Jom Valo beramai-ramai. Apa? White heist ya? Hello Mior. What's up? Rare. Eh apa rare? Rare tu tak tahu ke aku selalu main heist dia kat dalam GTA ni sebab duit selalu habis. Itu pun nak kena tunggu member baru boleh buat heist. Kan? Tak tu. Nak Valo ke? Yes, lepas kita habis ni lah tak tahulah pukul apa. Mungkin lepas pukul 12, pukul 1, pukul 2. Kalau korang ada lagi. Tengoklah kalau Isaac pun nak main. Kenapa lagging pula tu tiba. Sampai? Ah, dah sampai. Dia sampai terhilang. Just swipe tak easy. Tak gelap screen. Finally habis sampai juga setup lah. Dia kan hari. Eh hari tu lagi hari belum, setup. Belum. Oh belum. Belum. Okay. Masa tengok kan, orang ni kan. Kita dah masuk banyak kali. Tapi dia masih lagi tak perasan. Yang kita lah sebenarnya rompak tempat dia. Masuk banyak kali. Okay. Okay. Hey, dalam warehouse ni kan? Minoru lepak kat situ. Tak perlu nak follow. Sekarang tak nanti follow nanti jadi macam Dato' Syawal. Sesat jumpa One Piece pula. Okay. Oh wait, this is a different... Apa different ni kan? This is a different... What the heck is that? Oh ni kita masih set up lagi. Kita belum curi lagi. Minoru dah pergi dekat dalam warehouse. Ingatkan ada senjata. Oh tak ada. Ouch. Walau aku sakit. Alamak, menara pun pemati tu. Saya menunggu ya. Saya menunggu di sini ya. Saya melihat anda ke mana. Belok sana woi. Oh, gambar teh, gambar teh. Alamak, ada peronda lagi satu tak? Ah, ada peronda lagi satu. Sabar-sabar lepas peronda tu lalu baru sasagi you. Ada horn. Sedih. Sedih. Motor tak ada horn. Bukan motor. Dia hanyalah kenderaan dua roda. At least bagilah aku loceng. Rasa aku duduk atas katil. Oh, okay. Koko. Tapi kalau anda berminat, jomlah. Kalau Isaac ada lah. Kalau Isaac ada, kita main Valor Coco. Jom kita tengok logo motor ni GPS. Tengok macam mana Airy buat.
Ya Allah, pip. Bapak laju. Yo, I'm talking to you. That's right. Saya belum pernah ke paling kopi setakat ni dekat kawasan dekat you. Jadi saya ada pengalaman untuk main motocross. Kereta peronda on the way. Kereta peronda on the way. Ya, cuma main kat belah sana sambil letak kacau. Okay. It's gonna be your fault. All right, let's fuck up. Get up. Let's go. It's time to go. Masih untuk jadi hanker, guys. Hanker. Maaf lah ya. Nah, jadi hanker. By the way, Jack. Sup? Hello, welcome to the live stream. Thanks for joining. Yes, sir. Yes, sir. Letak sang underwear. Underwear. Eh? Nah, yang minion yeah, tu, okay apa, tahu minion. Yang minion. Ay, minion tu. Oh, nak kena letak ke suara tu? Nanti boleh letak. Ambil. Signal box. Masa untuk main wire, main kabel. Ni baru nak main kabel. Hai, saya serahkan segalanya pada anda. Dan anda mau lari ke sini balik? Bagaimanakah caranya? Tak kena. Beep, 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 beep. Okay, kita dapat kabel yang sesuai. Hai. Connection sesuai. Mop, mop. Mop, mop. Berapa banyak tower nak kena ambil? Satu tu je. Okey, pergi tengok apa site se. Site se. Whatever. Masa tu pergi. Use a site se. Okey, kita tengok site se dulu. Basement ada apa? Basement ada apa? Wah, loading. Pink diamond. Pink color. Ah, change. Aduh, cakap pasal pink ni teringat pula satu benda. Oh, the red sapphire. Red sapphire. Pink red sapphire. Okay, kita ada painting, kita ada gold. Oh, okay, kita ada gold. Dia seronok kalau ada emas ni. Pasal emas benda mahal. Emas benda mahal. Mantap kali. So painting, emas. Emas lagi. Ya, yeah, Pavel, pasal tu lah aku bawa Minoru. cash. Cash tak minat lah, kita lebih pada gold. Kita ambil gold lah, lebih banyak kan. Kat sini not wall apa semua tak ada dah ni. Dia cuma main gate. Main gate ada attack jap. Okay, low gate pun tak wujud. South gate. North gate. North wall. Main gate. Kat sini dia tak ada apa-apa. Okay, dah boleh. South gate. North wall. So, itu aja yang target paling sesimpel mungkin. So kita kena panjat atas lagi. Answer. Kita nak balik cari instan. Jap, apa yang bruh. Tak apa, tak jadi nak bunuh diri. Tak jadi nak bunuh diri. Ada nampak, tiba-tiba ada nampak habuan lah kat situ. Wee, sakit tangan oi. Continue scooping the island and return to Los Santos. Sekejap. Baik, saya menunggu anda. Gempati kudasai. Pasal kita ada nampak
peti harta karun kat situ kan. Jadi kita cubalah. Kita mencuba, kalau dapat, kalau tak dapat tak apa. Peti harta karun. Mungkin minum tak dapat kot quest yang tu. Area yang ada. Sebab selalu buat. Weh, jangan masuk laut. Terlambat. Son of a bitch. Nah, ceritanya tak ada panjat ni ceritanya. Tak apa, bunuh diri lah. Bunuh diri, Minoru bawa akan terbang ni saja je. Macam ni, just bawa kapal terbang ni keluar. Apabila anda bawa kenderaan, lupa brek tak wujud. Brek tak wujud. Lupa ada brek. Ke mana air itu? Makin jauh ke laut. Apa tu kau jadi ikan? Naik, naik kot. Tapi mati pun sama juga kan, dah dapat intel. Dah dapat intel, tak apa. Benda yang selebih tu optional je. Kita yang penting dapatkan gold tu dulu. Jadi Minoru nanti kena kena refer balik video yang Airi buat last time tu. Kita orang cari keycard dulu, barulah kita masuk dalam. Nanti larikan diri terus. So I cannot get into the plane. Sekejap, sekejap, sekejap. Airi nak ambil satu benda jap. Oh, itu ada balik Airi. Jangan risau. Dah cakap Airi ni kan blue soul. Jadi blue soul ni benda ni kita boleh tukar jadi apa-apa. Tadi tukar jadi ikan kejap, naik jadi angin, naik baru jadi manusia balik. Sheesh, sheesh. Baik, kita tengok Airi ke mana. Nyong. Sebenarnya yang benda ni Minoru boleh ikut sekali tapi lupa pula nak ajak sekali kan. Tapi tak boleh, kita dah sampai dah pun. Lah situ ke? Bagaimana nah, kecil-kecil tu? Eh, hilang Airi. Menghilangkan diri sekejap. Jadi angin. Dia jadi muncul angin. Balik. Muncul balik. Okay. Sekarang kita pergi yang kat belakang depan sini. Ada tanda soal. Dia menyoalkan kewujudan guys. So ya. Saya bermain-main dalam semak dulu. Weh, berspin. Pokok depan tu sakit. Tak cakap pokok, degil. Lalu duduk. Agresif. Kenapa orang ni glitch? Ada dua orang duduk tempat sama. Ya Allah, dia orang duduk atas kerusi bukan bawah. Ah sudah. Duduk atas kerusi. Atas kerusi. Tak, dia orang terapung dekat kerusi. Cepat mati. Ah sini. Okey, oh, okey. Dapatlah duit lebih. Aku ingat cyberpunk. Bukan cyberpunk. Eh, dia orang duduk normal balik. Boleh duduk? Tak boleh duduk. Kita tetamu yang tak diundang. Jadi tak boleh nak duduk. Apa yang kita boleh buat? Satu je. Minoru tengok. Tengok dan lihat. Apa itu? Apa yang kita boleh buat? Hmm? Duduk. Ikut Airi. Saya datang. Hei! Apa yang kita boleh buat? Lalem pula. Dia kena laju ke? Nak pernah dengar kamikaze darat? Yes. Tunjukkan. What's up my neighbor? What's up my neighbor? Oh, get sini tak jahat here. Eh. Yang sini tak jahat eh. Bapak ah. Tak mati.
Dia ada, dia ada luck. Tapi dah tak ada dah. Maria lupa. Dan dengan hasilnya kita dapat duit extra. See? Wow. Tenang. Okay, kita kena memanfaatkan segalanya. Jangan ada satu pun tersisi. Langgar orang ni. Oh, tak boleh lah. Tak boleh, kita terus terbang tu. Clip. Saja clip. Land. Boleh letak ice file VGM. Tong, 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 tong. Boleh juga tu. Mio. Sebab aku tengok orang tu terapung. Pelik. Baru. Online. Baru satu. Baru Intel. Baru Intel. Intel, bro. Tempat ni balik. Okay, ni spawn helikopter. Helikopter, helikopter. Tuk, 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 tuk. Tiba-tiba helikopter spawn kat dalam kan? Memang Shiba. Memang Shiba. Dia ada dua pilihan. Maksud dia ataupun tambah I. Sambung perjalanan kita. Sambung. Adakah dia masih tenggelam lagi? Dah, dah tak ada dah. Kau terbang dulu tak ada dah. Wih. Wih. Dia main handbrake kat situ. Sekejap, Minoru keluar ke? Yes. Why? Bila tengah masuk macam tu je. Anda telah menyusahkan sesuatu yang senang. Tapi tak apa. Anda mencuba. Aduh. Sebab ianya lebih kelakar apabila terjadi sebegitu. Itulah tu. Apabila ada pilihan kering tapi anda mahu basah. Dan because anda nak tetap basah. Eh. Okay. So... 1000 kepala kau. 1,300,000 tambah 1,600,000 plus minus. Okey lah, seorang 1,000,000 lebih yang tu. Ah, boleh lah. Prep dengan kosatka. Pasal kosatka yang paling simple, pimple. Jom. Jom, minum aku. Hey, dah start ke mesin ni? Dah, sekejap eh. Tapi. Go to Meriwether test site. Jap, keluar balik, keluar balik, keluar balik. Jauh sangat nak pergi, jap. Minoru tunggu sini, jap. Nak gerakkan. Oh, gerakkan kosatka ni. Walaupun kita membazir sikit tapi tak apa, berbaloi. Saya cari senjata dulu dengan makanan. Mana makanan? Pergi ambil makanan. Saya lupa dapur mana je. Oh, sebelah sana. Dapur tingkat bawah. Tapi kena skip sekejap. Pasal kita terus pergi sana terus. Oh, I see. Dia keluar kat scene. Nampak. Dasar tidak mengaku Malaysia. Dasar weep. Pasal tak ada flag Malaysia. Kalau ada dah kena letak dah. Pasal ni tak ada. Tak ada flag Malaysia. Apa selam tapi kenapa pun. Tapi pasal kenapa air letak flag Jepang. Jepang. Tak tahu sebab apa. Apa? Pasal dia punya enjin dia tu Mitsubishi. Enjin Mitsubishi. Ini bukan kantin tapi dapatlah senjata. Hello, bye. Saya tak tahu mana kantin. Saya sedang mencari. Tapi sesat. Dia ada tempat. Dia jap minum kat mana? Jap. Tempat kapal selam. On the way. Yalah, ke memang.
tingkat bawah. Di tangga. Di tangga. Ini ke mana? Dekat. Haiya. Ah ni dekat sini. Hai. Mana kantin atas ni eh? Ah lebih kurang. Ni pavel dekat sini, ni tempat senjata. Ah ni ni dekat helikopter punya tempat ni. Kat tangga helikopter kan? Tangga helikopter ke? Yep. Hai, game tak ingat. Apalah kau selam sendiri pun tak ingat. Alhamdulillah. Sudah patah balik. Hai. Dah dapat jajan semua? Belum. Mana sini. Dia? Sini. Sini, ke sini. Ah, di mana? Eh? Kasih minum tadi dah jalan tadi. Tapi entah. Mungkin anda salah pandang, mungkin. Oh, sini tak lalu lagi. Minum patah balik sini. Ni belok sini. Ni ah kat sini ah. Tu. Apa? Ah. Alang-alang nak ambil. Jap dah full pun tak. Hai. Okey. Okay, jom. Mana kita? Lama-lama kat sini stream jadi lagging pula. Itulah tu. Lagging dah minta. Dia tak wending. Dia ni tak wending kan. Dia lambat nak wending. Jadi kita cepat. Aduh. Langgar dinding. GTA punya berjalan selagi boleh realistik. Awak no first person. Ini memang kat sini first person terus. Oh, sorry tadi hilang mangan-mangan. Lepas tu pasang ubat nyamuk, lepas tu nak solat. Okey, lelah. Di manakah test site itu? Oh, ada island. Ada satu sebab kenapa Airi suka pakai helikopter. Bro, wake up and choose violence, bitch. Satu tak kena, bapak sedih. Lock lah dulu. Dah lock tak, tapi dia tak lock. Dia unlock dia kat situ. Dia lock tempat lain pula dia. Tak kena. Haiya. Makin banyak kena tembak ni. Ini namanya skill issue. Lagi tak nampak mana. Dah aim belum? There's underwater for submarine. Nak kena terjun ke? Belum lagi. So ada satu lagi. Rasanya Minoku boleh stay je kot. Hi. Stay. Tinggal di dalam helikopter. I'm going. Bye. Habis tu siapa bawa helikopter ni oi? Minoku lah siapa lagi. Boom, terlepas. Ada radio guys. Save masa untuk kotorkan tangan yang dah kotor ni. Fire in the hole. Saya tidak tahu apa yang terjadi di bawah. Nyawa. Ini antara sebabnya kenapa dia kenapa.
Ha, kenapa kenapa saya pun tak tahu kenapa. Wui. Dive, dive, dive. Bang bang bang. Bang bang bang. Dum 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 dum. Dum. Dum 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 dum. Apa kena tembak tiba-tiba ni macam ada something is wrong lah. Wei wei. Ada lagi kau menembak-lembak. Itulah tu, jap-jap. Inventory makanan, jajan-jajan. Mana jajan tadi? Dia tak pakai topeng pernafasan. Ini bot dah tak ada dah. Boom boom boom. Sempat lagi tunjuk jari tengah eh. Biadab betul lah kau. Oh barang kat situ je. Eh tak ada. Tak ada orang kat sini. Aman. Sangatlah aman ni guys. Tanpa basa-basi, jom. Sebelum barang ni basi. Aduh, sakit. Mana anda? Jet ski tadi ya? No, tembak. Tembak, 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 tembak dia orang. Betul, dia tak lock kan? Hmm, sepatutnya dia lock. Mana jet ski tadi ya? Oh, depan sana. Nunggu boleh tembak ke? Macam miss je. Boleh tapi Minoru lagi prefer homing missile yang better. Yang tak aim. Apabila oh, anda itu ho- sorry, missile tak lock. Speed of feel. Nasib baik kan pad of feel 2000. Nasib baik bukan. Gerak lu, apa-apa kau je. Gerak-gerak. I forgot to turn on my... Nanti Minoru terus pergi dekat apa kosat kau tu. Nanti terus tekan E, nanti dia masuk automatic. Hari kekuasaan lu pada berasap. Halo. Mana aku punya? Kak, tolong kan. Die, die, die. Easy. Dah bila aku masuk, masuk. Sedang datang. Oh. Pergi dekat belakang kosat kau tu, nanti terus tekan E tak silap. Kat sini tekan E. Betul-betul kat belakang dia, nanti dia masuk kot. Tak. Tak masuk. Tak. Okay. Cuba melandingkan kat sini. Cuba landing kat sini ya. Selamat. Dude, you have one job. Dia yeah, sudah meletup. Tapi takpe. Jom.
Wah, tengah tembak aku, yes. Kata aku dari tadi tembak, okay. Rupanya tak pakai ni. Tak pakai homing, patutlah tak kena. Quack. Bruh. Mati patut lah. Sekejap, check balik. Sekejap ni pintu depan. Cuba minum aku tengok belakang, ada helikopter tu lagi tak? Hello, goodbye. Ada? Ada. Ada helikopter? Ada. Ada. Okay. No wonder tak boleh masuk. Demolition charge, plasma cutter, fingerprint. Pang-pang-pang. Apa lagi setup yang anda perlukan? Plasma cutter. Hey, let's go. Yep. Kita tak boleh go-go kapal. Lalu kita terus pergi tempat ni terus. Malas nak bawa sana sini. Pas travel, kita terus pergi dekat tempat kapal saya yang paling dekat sekali. Kat sini yang paling dekat Vespucci tu. Wish. Meow. Pung. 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 Lu betul dia dengan bunyi tu. Pung. Dia punya horn tu bunyi bunyi cowboy instead of bunyi kapal. Kan. Lain sikit. Dia custom. Awesome. Oops, salah emote, salah emote. Yang kan emote lain. Eh, tak apa. Teruskan perjalanan kita. Let's go. Tunggu bawah ni. Salah masuk tak. Apa function toggle kat sebelah ni kalau tak boleh pakai? Ha, apa function kayu ni? Kita terbang. Yes, kita terbang. Saya bang. The function joystick tu hanyalah aksesori semata-mata. Oh, untuk dia main pegang-pegang. Untuk dia usah-usah. Untuk pegang bila emergency, bila nak terhempas tu baru pegang. Mungkin lah. Yelah, yang pegang cuma seorang je lah. Itulah tu. Terbuka radio tu. Buka-buka. Kat sini tak boleh dengar pun. Deaf radio tak boleh dengar eh. Oh man, this one. Kapitan. Deaf radio. Kapitan. Tak kena dengan game lah lagu dia. Lagu Love Life. Bawah ni. Aku kesal tiba-tiba melayang Nimbus lepas awal berpakaian rambut. Eh, apa benda ni? Landing. Wah, macam tu eh. Dia tak landing dulu, dia terus turun. Dia turun dulu, landing kemudian. Biasanya tak ada power source sebab tengok dia tak ada function pun. Eh, kita masuk ya. Bish. Alright. Terang lagu Encik Minor lah. Take a photo. Easy. Lel. Turun lu landing kemudian. Wah, very inspiring. Itulah tu, airnya turun dulu baru landing. Sending you coordinates now.
Rockford Hills. Rockford Hills ni tak best sikit. Pasal nanti Minogu turun bawah nanti. Minogu pula yang try tembak dia orang sementara air bom dia orang. Ah boleh. Lagu tak kena kan guys, lagu Love Life. Orang tengah buat heist mission. Dia lagu chill gila. Macam dalam Highway tengok kan. Yang kereta main drift dia, lagu dia macam bukan main, ganas macam. Tapi dia sebenarnya lagunya Every Time We Touch I Feel The Static. Tak tahu kami nak ada jumpa tak macam tu. Entah, rasa macam klasik gila macam tu. Klasik ni, lagu tu lagu klasik sangat. Hai, nak kena turun ke? Dan yep, mungkin Minogu perlukan spot yang bagus. Okay, dah boleh turun sekarang. Mulai nanti deploy parachute terus. Whoop. Well, Elias survived that. Tak mati again. Tak mati, let's go. Tapi kereta lain yang langgar meneru. Dah, jalan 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 jalan. Go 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 go. Dalam helikopter dah mula berasap. Jadi awak lagging semacam kutip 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 kutip. Tu dia, brief. Patah balik, patah balik. Masuk balik. Sementara tengah ni pun dah berasap kan ni. Berasap, berasap. Oi. Weh. Apa hal ni? Tak, apa hal tu? Leg apa bug sangat tu? Nak naik tak boleh. Ah sudah. Nak terlepas. Ush, ni ish, apa ish, jadi ish. Bila kita kacau orang merompak. Sebenarnya tu kita kacau orang merompak sebenarnya. Kita kacau orang merompak. Orang tengah merompak barang lain, kita pergi ambil barang dia. Actually kan dia glitching. Dia glitching gila. Kenapa? Minor nampak dia air dia tak panjat. Even Airi bawa kapal terbang pun tadi langgar bangunan, lepas tu ada balik dekat atas langit. Okay. Macam tiba tapi tak apa. Habis kawan-kawan kita sampai kot. Okay. Okay. Nice save. Let's go. Tong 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 tong. Lah, tak isi air. Prep complete. Yes, prep dah complete. Ini kedua. Belum complete lagi sebenarnya. Ada cuma satu tu je. Ada lagi satu, dua, tiga. Tiga lagi. Tiga lagi. Okay, bawa turun twisties dengan... banyak je duit. Oh, I pay. Sel tengok pom ni macam tinggi semacam ni daripada highway ni. Macam tak kena. Kenapa je kena sangat tu? Tiba-tiba keluar lagu Titanic. Kan tadi Minoru tengok, oh banyaknya duit aku dapat. Oh bukan, aku yang bayar. Tu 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 main lagu Titanic. Perfect timing boys. Perfect timing. Oh dah kenapa tu? Minoru nak ambil kiket tapi semua barang jatuh. Ingatkan kiket ambil anda. Ouch. My, sangatlah ngelag guys. Bukan John Cena lah. Aduh. John Cena? Ke anda maksudkan Zong Cena? Z-
Baik, saya sudah kembali. Saya dah susun balik segala pinggan mangkuk yang jatuh tadi. Saya bukan kaca. Kalau kaca tu dah dengar bunyi lain dah tu. Dah terus jadi memes kat situ dah. Yes. Zongzina. Saya nak cakap tapi tepat eh. Lel. Lori tu langgar je kipas. Beep. Beep. Oh, dah tutup dah. You know what? Surprise. Surprise, mother punker. Fine. Let's go. Dia betul-betul surprise. Been chilling. Yes, been chilling. Ooh. Masuk-masuk loading. Apa jadi kat dalam? Hello, motherfucker. Apa pasal bunuh aku, ha? Asal bunuh aku? Oh, mati. Airi bunuh kita, bukan... Bukan dia bunuh orang. Pi. Oh. Tak boleh hack eh? Boleh, senang. Dia literally macam kasino macam ni. What the heck? Lel. Tak tahu pernah dia detect. Hi. Where is that? Pantes. Tak habis-habis. Apa throw tu? Tear gas. So, kalau kita baling, tear gas tak tahulah apa function dia. Dia function dia sakit pedih mata dengan pedih hati. Tu je. Macam tak function je dekat orang. Function lah. Dia orang sakit. Nanti dia orang lari. Oh. Kena try balik. Function ni tu je. Baik, twist-twist dulu. Untung ada makanan hari ni, tak ada makanan hari ni. Bidoro belajar dari... Bidoro belajar dari kesilapan. Bila lapar tengah malam, tak ada benda nak makan. Okay, dia jantung pun boleh jadi. Dah boleh terjun kot. Awal lah. Nanti nice. Apa hancurkan apa CCTV dulu sebelum masuk ya. Oh, ni lagi seorang. Lah. Dengar tu, CCTV. Sisa TV bukan CCTV, dia sisa TV. Where is the CCTV? Oh. Bawah ni ke tempat dia? Ha. Masuk dalam. Wah, Priskis. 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 The size of credit card. Cari sampai dapat Minoru. Highway nak main kereta sokong kejap. Dapat dah. Found it.
Dah jumpa. Dah tersorong. Ngeng. Macam mana jauh betul dia pergi. Tersorong. Dah. Saya sekarang ni macam nak keluar. Ke belakang ke ke depan? Oh, lepas. Ini pilot yang berjaya. Tak macam Kevin. Kevin dia berjaya, tapi dia berjaya kamikaze. Tapi salah aim. Dia bukan berjaya dalam usaha, dia berjaya dalam mengusahakan. Air yang biru semakinlah biru. Pusaka tak meletup ke kalau tembak? Dia hilang macam tu je. Saya masuk bedroom. Kalau tak. Sendiri tembak, kalau sendiri tembak dia okey je. Kalau orang lain tembak dia meletup. Lel. Meletup tapi kita selamat ah. Kalau kita kat dalam tu dia selamat. Dia cuma keluar aje. Sambung lagi perjalanan kita ya. Ada lagi ya? Weapon loadout. Mungkin. Banyak lagi intel. Equipment, cutting torch. Cutting torch. Yes. Yes, sir. Dia tak beli, dia terus curi. Dia curi je. Kerja dia curi je. Tu kelebihan kayu periku. Modal dia tak makan banyak. Modal tak makan banyak, curi je. Aduh. Hasil dia besar. Tu pokok apa besar tu? Okay, kita gunakan taktik sneak. Menunggu, jangan tembak sesiapa, jangan tembak apa-apa. Kita maintain dengan sleek. Ai, captain. Dia bukan captain kat sini, kapitan. Hey, kapitan. Jom. Kapitan. Berkata apa ya, bang? Ai, kapitan, washer tak faham. Washer don't understand. Ini aku follow tempat lain. Ke mana kita sepatutnya kapitan? Tengah cari topi. Topi kuning. Topi kuning. Kuning. Mana? Especially dia ada kat sini. Cik tak. Uish, ada. Orang tu melompat eh. Oh, topi kuning. Ini bukan topi kuning. Ah, mana? Ini bukan topi kuning. Ini wayar kuning. Oh, topi kuning tu. Kejap, ya. Kita kena naik atas balik. Naik atas balik. Naik atas balik. Terjun lift ni ke? Ataupun Tak. Dia kat bawah, tingkat bawah ni. Dia betul-betul kat sebelah kereta. Baru ingat. Salah taktik. Patutnya kita turun kat bawah tadi. Nah, nanti kalau lalu kat depan guard tu pun sekejap je. Jangan lama-lama. Kalau tak nanti kantor ni cross
perang kat situ juga. Lila kentut pula, busuk lah Lila. Ish. Kita tak makan malam lagi sebenarnya. Malam nak audio sekarang. Sebab tengah malam nanti ada lagi kita. Tengah malam nanti ada lagi. Malam. Ya. Dekat mana ya? Biasa-biasanya dekat mana ya? Wah, nak ikut trend gak lel. Oh yeah. Pilot yang berjaya, apa yang anda buat pilot berjaya? Yeah. Kat mana topi tu biasanya ada kat sini? Ah, kita kena masuk dulu. Tidak dijumpai. Kejap. Betul ke aku ben? Tak tahu. Inilah apa jadi bila anda butuh map, guys. Bukan sini. Biasa-biasa kat sini. Aduh. Cuba tengok map ni dulu. Map. Tengok betul. Oh, sana. Anda salah jalan. Itu kalau itu sampai pukul 12 pun kita takkan dapat ni. Ni sebelah sini. Ceritanya kena pergi tingkat atas sekali ke atau bawah sekali. Jangan sekali pergi tingkat atas. Benda tu ceritanya bukan kat bawah tu. Kan eh? Ceritanya kena cari kereta ke apa eh yang ada topi tu. Dah lupa lah yang kat sini. Tu kereta, cik tengok kereta depan tu. Kat tadi ada apa? Terus kantor ke tak? Tak apa. Kalau kantor kita terus pakai misil tu terus senang cerita. Mungkin atas sekali kot pasal benda ni tingkat kedua. Ah tu nampak topi dekat atas tu. Oh. Macam mana tak kantoi? Sans, tak kantoi lagi. Masa sekarang ni mana topi kuning? Dia ada kawasan sini sepatutnya. Sepatutnya. Ah, ni Minobu. Ya, saya tak pakai. Kenapa dia tak pakai? Kita oh, pekerja, guys. Kita jadi pekerja. Tiba-tiba dah pakai. Okey, jom. Kita nukang lu, tapi kita nukang bukannya nukang betul-betul, kita curi tulang. Betul-betul curi. Kan curi, sekadar curi, betul-betul curi. Macam mana ni? Cari box-box. Kat depan situ ada satu. Ada. Ah, ada. Mantap. Ah, senang. Easy. Easy game. Okay, jom patah balik. Kerja kita dah selesai. Part time dah habis. Part time dah habis. Hehehe. Senang betul. Macam tu je kerja. Tak ada menembak-nembak. Diorang boleh menembak ke? Diorang construction site. Boleh. Diorang park guard. Park guard. Apa dekat dalam paket. Apa construction tadi kan saya cakap dia tempat ni selalu dicuri. Dia punya satu alat tu memang selalu kena curi. Jadi so dah selesainya yang ini tinggal lagi satu je lah senjata. Senjata. I got not getting paid enough, lil.
auto brake. Dia pakai handbrake. Sekejap ya, okay. Dia pakai handbrake ke air brake? Tong tong tong. Track complete. Pau cik pau wow. Cik Minoru punya VTuber okey ke tu? Glitch semacam Minoru duk ulang alik ambil makan. Yeah. Okey, okey, okey. Ah okey. Good. Remote okey remote? Remote ayo okey remote. What the heck? Jatuh tadi. Jatuh. Last but not least, kita ambil aggressive because why not? Last. Security camera? Wow. Yo. Hmm? Apa dia? Apa tu? Tak ada mesin. Alhamdulillah. Apa-apaang? Vepucci. 707 ni Vepucci. Masuk. Okay, jom. Pau cika pau wau. Apa halu? Apa halu? Elok otak Airi. Tengah aja kipas. Jadi otaknya pergi ke kipas sekejap. Jadi itulah apa jadi bila anda lost. Bila anda distraction. Jauh menjunam tadi. Tuh tu, junam jauh sangat tadi tu. Ni. Helikopter. Kita boleh masuk di bawah kan sebenarnya. Lalu dari bawah lagi susah, lalu atas ni lagi senang. I see. No wonder kita ada option untuk naik atas. Remember boys. Sekejap, Minogu belum masuk lagi. On the way. Mana Minogu? Loading. Maybe sebab Minogu tak pernah masuk dah ni kan. Okay, dia sudah. Tak tahu nak kata boys ke girl. Remember, no Russian. No what? No Russian. No rushing. Lah tembak melalui cermin tak mati pun. Dia kali 10. Dia tembak tapi, benda yang kali 10. Tapi dia tembak kita. Pelik juga. Betul tu. Dia lupa dia beli apa kaca kali 10 mungkin. Tak apa, kita head dulu. Minogu settle-settlekan yang kat dalam tandas tu, yang tengah melepas kat dalam tandas. Seperti yang itu. Okey, dapat. Okey, jom. Keluar. Nanti keluar exit via roof tau, jangan via ground.
Alright. Ni keluar ni, pilih roof tau. Q, roof. Ah, helikopter datang, helikopter incoming boys. Wow, ni ada option lagi jimat. Lupa dia sendiri ada railgun tau soalannya. Ada railgun tak ada pakai railgun. Dia pakai machine gun. Suka classics. Like old classics. Shut up. Tak kena. Tak apa, kita cuma buat teknik ancaman. Somehow the NPC bawa helikopter lagi lawa. Kan. Helikopter ni tak boleh nak keluarkan tangan nak. Ui, dah jatuh. Tak boleh nak keluarkan tangan nak tembak. Helikopter ni laju sekurang-kurangnya. Dia ambil sikit. Nge-break dia situ. Dia break. Sengit sikit. Sengit sikit tak apa. Sebab nanti dia adjust sendiri. Auto. Automatics. Base prep complete. Let's go. Rasanya tinggal beli suppressor. Mungkin kita dah boleh terus start haste lah terus. Pressure. Dah tak sabar-sabar ni. Dah tak sabar-sabar ni. Tak sabar hari ni. 1 juta ke juta. Wang besar. Adakah hari ni dapat pecahkan rekod bawah 20 minit macam last time? Oh, wang besar. Boleh kot. Set mode boleh. Murah je. Oh yes. 5K pun. 5K je. Start terus game mesin ni. Kena rapat sikit dengan keyboard dan kena adjust microphone. Ciki bawah. Pa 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 pa. Time day. Day. Kena omek kali, naik confirm kan? Okay. Naik tu, kita letak 50-50 lah boys. 50-50. Guys, ready guys. Time for heist guys. Ready. Time to fight. Time to heist. Ice. Jangan nak pakai topping again. NG. I love NG. You guys. Tapi ini tak payah topping. Ini tak payah topping. Pasal kita pakai suit menyelam terus. Jadi easy. Dia lebih easy. Even kat luar pun pakai suit menyelam eh. Okay. Jangan crash. Minor takut minor crash je lagi. Kalau crash ceritanya memang crash terus lah. Okay. Okay. Are you okay? Okay. Biasa yang ni dia tak crash. Yang ni tekan shift dah cukup kan? Yep. Tapi Airway kena spam lah pasal pakai remote. Tapi bila dah kat atas nanti tu pakai keyboard balik. Bila anda handle menembak gunakan mouse sahaja. Nak kata handle pun tak juga, anda cuma sniper je. Dia dulu lagi main game tembak-tembak mesti sniper je. Tak pernah pakai senjata lain. Kecuali machine gun, submachine gun. Tu jelah. Dah sampai. Maknanya kalau Valo, Iris lebih sesuai main operator sajalah. Hah? Tak kata sniper saja. Ah, memang sniper saja. Kalau jenis rushing ke depan memang ceritanya nombor satu kat belakang. Apa hal dengan Lex macam ni?
Sebab dekat dengan player kot. Selalu jadi macam tu. Apa, lag hanyalah lag. Lag hanyalah lag. Yang penting duit. Hai. Saya mengganggu. Oh, dia tiba nampak Minobo punya punggung kat situ pula tiba. Macam aneh. Tapi tak apa. Masuk, masuk, Ay, masuk. Saya tahulah karakter yang Minobo pakai ni perempuan. Jangan kat sini, Airi. Apa? Tak, saya betul-betul punggung kat situ. Bukan berdesas. Kan nanti Airi call Pegasus nanti kan. Ha, tunggu nak itu kan nanti. Ha, ha. Eh, leluk his apa, kayu periku. Jadi... Berbeda punya his. Demolition kayu kuiko. Hancur. Hilang satu kayu kuiko ni dekat. Macam mana dekat dalam ni ada green masuk dalam air? Okay. Yep, yep. Tak, dia tak keluar apa-apa overlay lagi. Ah, mana hood kau? Ah. Ai. Like, ah, tu dia. Like, tak tu dia. Keluar. Okay. Okay, ada surprise dia. Bismillah. Okay. Ah, kita dapat cut. Okay, okay. Minogu, follow sini Minogu. Jangan terus jalan macam tu je. Kalau tak nanti jadi macam kaki kan last time. Okay. Minogu, sini. Minogu ambil yang kiwi punya. Saya boleh ambil kanan. Siap, pistol, pistol, da pistol. Dah aim kiri, ke belum? Okay, dah aim. Ha. Satu. Sekejap, sekejap. Satu, dua, tiga. Tak mati. Tak gantui. Eh, tak gantui. Ingat boleh one tap. Tak boleh. Dia kalau nak one tap tu nak kena hati-hati sikit. Ya, ni kena tunggu. Yang ni... Yang ni pun kena hati-hati juga ni. Kena tunggu dia sekejap. Pasal kita dah ada keycard. Mesti lagi satu keycard tu mesti kat pejabatnya. Jadi senang. Sambil-sambil tu kalau boleh kita cari kunci sekali-sekali jalan. Dia tak ada function reload dia. Bila peluru penuh dia boleh ketuk kepala member yang tu je. One tap. Okay. Tak ada kunci. Kita dah ada kunci. Alright. Selaku nak ke sini pula. Ya ampun. Salah masuk. Masuk balik. Salah masuk patah balik. Orang ni kat mana? Yep. Atas ni ke orang? Terkejut aku. Kuku terkejut aku. Ni ada machine gun. Pernah ada machine gun. Oh shoot. Ya, ah, depan tu. Dia juggernaut. Orang pakai juggernaut. Iris tu gerak ke? Tidak. Tunggu jaga nak tu berlalu. Tung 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 tung. Halo Koko, welcome back. Depan tu. Ya, ya. Ni ada pusing-pusing lah dekat situ korang aja.
Oh, okey. Yes, yes, yes. Lagi satu tu. Eh, dia pusing pula. Yep, tunggu sampai dia. Okey, bismillah. Kita okay, gantui. Kita okay. Gantui. Eh, cuba masuk situ, tapi kita cuma ambil kikat je, nanti kita keluar balik. Ada kikat, okay, ngam. Okay, patah balik, patah balik, patah balik, patah balik. Balik eh? Patah balik, patah balik. Kita ambil mana yang tu dulu eh? Kita ambil luaran dulu, baru kita serang dalaman. Ha. Ni namanya perang saraf. Ah, perang saraf ye? Perang saraf. So, kita boleh keluar ke sini. Google ada ni. Eh, ni cuma ada duit je, tak berbaloi. Tak apa. Kita ke sini. Eh, jaya. Di tengah lalu situ. Eh, boleh jalan. Dia. Oh. Tak betul, GTA nak naik tangga. Okey. Okey, 1 2 3. Tak dapat lambat. Eh, ah, tak apa, ngam, ngam. Hehe. Ngam, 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 ngam. Ambil, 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 ambil. Ada satu di gol. Ambil dulu. Ada lagi satu lah kat sebelah situ. Kat pintu, kat pintu, kat pintu. Pergi check kat pintu. Dalam pintu ni ke? Tak ada. Ni kat sini, sini mana? Sini, sini, sini. Oh, situ. Ni sini. Ah, baru nampak. Okey. Jadi mana lagi yang ada? Dekat mana? Kat dalam tak ada juga. Kat mana? Ada lagi satu. Dia dekat sini. Pergi ke depan sana. Oh. Okey, okey, okey. Faham, faham, faham. Jom. Tu dekat sana. Jom, jom, jom. Eh, terbalik jalan. Ikut jalan tadi, ikut jalan tadi. Payah pula jalan pakai keyboard ni. Yang macam ada delay pula. Sibik. Okay, jom jalan. Oh. Hii. Dia tak nak naik tangga. Jahat semua mainan ni. Yap. Yeah, yap. Dapat ke? Gantui kan? Okay, tak gantui. Tak gantui. Tapi siapa mamat ni? Ada jago nak, ada jago nak. Kita okay, kita try setekan sini ya. Buka kunci sini. Kunci. Okey, dah buka. Masuk sini. Sini menu, sini sini. Tu masuk sini pula. Ada buan, ada buan. Layak, layak tu. Bukan Q. Kenapa? Okey, dah. Bukan. Okey. Okey, 1 2 3. Tap. Alamak, ada seorang tak nak masuk tu. Seorang nak masuk. Okey, masuk, masuk, masuk. Masuk terus, masuk terus. Ui, ui, ui. Terkeluar, terkeluar, terkeluar. Masuk balik, masuk balik. Okey. Sebab tak kantor kan? Kan? Tak, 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 tak. Kalau kantor dia bunyi. Okey, dah penuh minum. Dah penuh. Dah penuh juga. Dah penuh juga. Boleh. Oh shit.
Ngam tu. Eh, ngam ngam. Jangan jangan cepat-cepat. Jom aku nak ke belakang tu. Eh, aku nampak dia turun bawah ni. Kejut aku. Bukan satu ini. Lagi, satu lagi, satu salah lagi. Pintu. Bawa duit sini. Nak cukupkan sejuta, tekan sini. Dia ambil. Sejuta. Sejuta. Dan masa inilah untuk jadi hanker. Painting tak ada ya? Okey. Bunyi James Bond. Tung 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 tung. Pusing. Pesen. Ayo. Pusing. Ke dalam. Halo Atma, yes, kaya piriku. We made it again. Untuk dapatkan tak dalam lagi kan? Tak ada. Kalau dah, dia akan ada. Dia akan kantoi juga. Macam mana sekali pun dia akan kantoi pasal bug. Tapi tak apa. Kita layan dia. Asalkan dapat layan 1 juta. Alright. Dapat 1,900,000 cukup lah. Tereng tereng tereng. Ah, melecoh melecoh. Ada sakit sakit. Tereng. Dapat. Okay. The bug. Kita terus. Terus sini. Okay. Sebab sempat. Kan tu pasal mayat. Bug mayat tu ha. Aduh. Spoil. Mayat tak boleh sorok. Macam video Airway last time. Airway tanya juga. Kenapa tak boleh sorok mayat. Kadang-kadang masalah juga mayat tu. Eh takde. Motor ni roll dulu lah. Jangan naik. Naik ke dekat lain. Naik motor ni. Ni motor ni. Ada laju pula dia. Cepat nyawa sikit tu. Nyawa sikit. Cepat, tu lah. Follow. Boleh tak? Boleh. Depan. Sini depan sini, ya? Sini, arah sini. Okay, jalan dulu. Ikut sini. Guide the way. Kejun. Terus berenang ke sini terus.
Let's go. Tapi mungkin dapat 900,000 macam tu lah. Tapi tak apalah, sekurang-kurangnya ada daripada tak ada langsung kan. Macam last time cuma dapat 300. Asal aku terus nyawa sikit sangat ni. Tepsi. Dia tembak dari atas. Terus ke dasar, terus bawah. We under the sea, under the sea. Nego, Nego dah makan belum? Apa makan sudah? Sudah. Okay, makan, jangan sampai. Jangan dalam sangat. Sini, stay sini dulu. Tapi tak ingat mana location last. Okay, stay dulu, stay dulu. Pergi ke arah sini, pergi ke arah apa? Kosatka tu ha. Kosatka. Oh. Kalau boleh dalam yang mungkin. Ah, mantap. Mantap jiwa, mantap jiwa. Dia terus skip terus sampai Kosatka. Terus skip terus. Mantap kali. Ngelag tu. Hi. Macam lagi. Eh, boy. We're back. Hehehehe. Daripada miskin terus kaya balik. Easy. Dang. Dah ambil 2 juta. Actual take. Nekat 1 juta. Mantap. So potential take. Actual take. 2 juta. Okay, 1 juta si orang. Nice. Orang 1 juta. Nice. Ikut kiraan. Kita sapu rata tadi goal tadi. Sampai tadi ada lebihan. Kita tak cukup back. Patut bawa dulu back. Nice. Yeah. And that's how it is guys. Daripada miskin terus kaya balik. 16 minit 53 saat. Rekod terbaru Iris dekat ni. Oh yes. Nice. 16 minit. Let's go. Kurang 4 minit daripada yang sebelum ni. Yang sebelum ni banyak membebel, banyak mencarut, banyak macam-macam lagi. Based on video kali ni kita berjaya dalam 16 minit sahaja. Pecahkan rekod sendiri. Mungkin next time kita buat 13 minit mungkin. Bergantung pada keadaan dan juga terma dan syarat. Okay, the loading. Edwin, ada yang siapa nak join ke? Macam Atma tadi, macam nampak Atma online tadi. Atma online ke tadi? Kalau online boleh join. Check. Dah kaya lom, dah kaya dah. Dah kaya dah Mio. Dah kaya. Kau datang right on time. Nah, dapat 1 juta balik ya. Ah, kantoi. Kantoi Atma. Nak buat heist ke? Ada. Eh, ke keluar? Tak keluar. Bukan. Sebab dia lepas habis heist dia kadang ada terkeluar daripada team session. Sultan. Ya Sultan. Download ton bukan. Kita mencuba untuk invite masing-masing. Hai, invite. Mineral masuk air punya lah. Atma ada, Gokudo pun ada. Macam-macam ada potential heist besar-besaran jadi. Cukup 4 orang, tapi bila ramai ni kadang-kadang dia bukan senang. Bukan senang nak susah macam tu. Macam hari tu terus terus berjam-jam hanya nak naik kapal terbang je. Nanti betul lah ke 1, 2, 3, 4, 0, 4, 5. Dua-dua cantik. GTA, yes. Gokudo dengan Atma dua-dua buka GTA. Dia duduk atas ni balik. Atma tak nak masuk ni. Dia nak pakai in-game punya voice. Tak tengok game. Voice chat. On. Oh, ada akak jogging lah kat sini. Ada akak NPC berjogging. Bagus. Senaman.
push to talk. Push to talk tekan apa? V kan? Hello? Hello? Tekan V tak silap. Sekejap, Mino dah masuk game ke? Ah, dah masuk game dia dah. Push to talk tu dia jadi, dia cuma bila dekatan dengan player baru boleh dengar. Oh. Tapi rasanya I agree disable. Sekejap cari mod. Atau macam cari mod. Dia tengah pakai mod. Sekejap, mana Mino aku? Mino aku kat airport. Airport lagi lah. Tempat spawn. Mana safe radio ni? Kita simpan dulu. Ah, baru betul safe radio. Macam mana kita tahu ni safe radio? Sebab buka-buka lagu dia pun. Dengar tu. Ten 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 ten. Ah, nak kena tunggu 22 saat. Anjing. Anjing. Ah, kau berani langgar aku. Ah, sekejap lagi kita buat heist, Eric. NPCs. Tapi kita mostly berkemungkinan lah, berkemungkinan Atma akan pakai mod untuk menyenangkan kita. Oh, modus. Oh. Berkemungkinan. Kita tak rekomenkan modus ya. Tapi tak apa, kalau dia nak mod, apa salahnya kan? Jangan sampai kantor kat Rockstar dah lah, tu je. Rockstar dah memberi amaran tapi gak mengaper. Primary, sini ada machine gun. Secondary. Miss. Aku risau nak pakai duit ni. Pakai terus lah, aku nak tambah engine dekat bang ni level 4. Terus pakai. Tak apa, duit banyak. Duit banyak, duit banyak. Handling. Nampak duit terus pakai. Terus jadi 9,000. Me shall disappear. Bye-bye, Jack Mandrew. Bye-bye, Lila. It's okay. Apa lagi? No, ada yang keluar ke? Ada yang keluar. Engine livery, display livery. Minoru terus pakai duit. Oh, hujan-hujan macam ni. Lepak luar pula tu. Nunggu Minoru. Dia sidai kita macam tu je, guys. Sabar. Sabar itu separuh daripada Aiman. Salah. Iman. Aiman kena, yang nama Iman pun kena juga. Dua-dua kena. Hui. Cantik lah kalau MK tu dia kalau biru hitam eh. Puas hati beli. Puas hati walaupun kadang-kadang tak puas hati. Cukup lah tu menghabiskan duit kat kapital bank ni. Jom. Buat biru hitam juga. Aku baru keluar dia dah calarkan sayap bagus. Oh, itu flare. You ada flare. Bukan itu saja. Kita nak test something. Test apa tu? Ya, kita try Allah. Tak sama sangatlah dia punya handling. Dia kata racer handling. Ui, petir kat depan sana. Wish. Kabus balik lah. Soram. Menyeramkan. Nak gimana Minoru ni? Pusing. Saya pun pusing lah. Wih.
Minobu buat habiskan duit sejuta tadi tu ke? Tak habis. Dan tak habis. Rempas. Tak habis, tak habis. Tak habis. Jangan risau, tak habis. Ada lagi 8,000. Dah 800,000. Dan kita buat gaji bantuan dekat Wee. Miau. Minobu. Invite, invite, invite. Ada digi. Jap, jap. Ada digi. Jap, jap. Sebelum saya invite. Apa dia? Invite apa? Tepa. Masa tadi dia dah hantar dah tadi. Invite again. Papa saya invite. Invite to Atma Bumantara. Send invite. Gokudo also. Send invite. Pap, pap, pap. Gokudo pun invite ke? Dia satu geng. Yang Q-Rezik ni ada kait dengan dia? Dah tak ingat lah. Q-Rezik aku tak ingat. Apa? Maaf lah, memang tak ingat. Nur pun tak ingat siapa. Eh, tapi diorang ada akses masuk Discord area ke? Ada kan? Entah, rasanya ada kot. Teman nak masuk server ni Discord. Nogo, benda ada bot. Tu bukan bot. Tak, ni depan sana tu. Dah. Eh, dia ni. Jauh no spawn bot. Anda yang makin jauh dengan tu. Hai. Jangan guys. Jangan bawa. Jangan bawa itu dekat laut. Dia berkarat hilang macam tu je. Tak pula eh, tak apa pula Atma. Nak masuk ke tak Atma? Left pula. Nak masuk, masuk. No problem. Kita santai. Apa cerita Atma? Game aku crash oh pula. Tak nak masuk DC, okey. Okay. Di mana musim ni di mana game crash musim, eh. Asyik crash je. Member crash. Paling ada sekali dua juga crash. Tak tahulah kenapa entah. Hai, kita nak buat apa ni? Nak buat apa? Entah. Tak tahu juga nak buat apa sebenarnya. Hilang apa? Hilang tujuan. Hilang tujuan. Mungkin nak sambung Casino Heist tapi ataupun kita lepak-lepak dulu sementara tunggu Pavel cakap kita boleh masuk lagi ke tak. Boleh ke? Ataupun apa kalau nak tuh end ke tak apa, tu Atma ada balik. Kalau Atma dapat masuk, kita sambung. Tong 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 tong. Boleh masuk ke di sini? Tahu. Saya dah bahasa kuyup dah ni. Boleh. Boleh ke? Tak nampak tembok kat pintu pun. Dapat lah tadi. Di pintu jam. Buat betul. Pintu tak buka ke tadi? Amigas. Tu buka. Tu baru nampak ada bergerak tadi. Tadi Minoru tadi lalu tembus macam tu je. My oh jap warehouse mana boleh masuk kan. Okay, curi kapal terbang lu. Pegasus, so ada Pegasus, tengok kapal terbang apa dalam tu. Sebab kapal terbang tadi yang yang Minoru upgrade tadi dia tidaklah sebagus mana sebab ouch. Dia buat flip guys. Dia buat flip. Dia buat flip. You see who has died once since you were last paid, huh? Lel. Ada bos yang buat hal.
Itulah tu. Jangan tak payah nak tembak, tak payah nak tembak, tak payah nak tembak, tak payah nak tembak. Uish. Gempak. Dia main main GTA 5 ni kalau tak rusak. Dia bukan GTA 5. Kejut member tu. Hui. Pakar terus member invite. Tu. Okay, jap. Invite lagi Atma. Yep. Dah, dah hantar invite dah. Ah, dua-dua hantar invite. Let's go. Cukup, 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 cukup. Cak. Oi, ada aku duit? Aku tembak tadi tak mati. Tak ada telefon. Uish. Tepat kat. Tepat kat perut. Mantap. Good lah. Tak tahulah betul ke tak. Sangat jauh guys. Aduh. Dah, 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 dah. Pergi ambil anda punya kapal terbang. Cukup, cukup, ha? Cukup, cukup, kapal cukup. Kapal terbang kat dalam warehouse. Oh, iya ke? Saya perlu bermata eh. Kejam betul dia. Wish, wish, wish. Aman! Wih, sikit lagi. Wish. Ooh. Wih, terbang. Terima kasih. Wih. Lel. Makin jauh, cok, daripada kap terbang yang aku nak ambil. Apa point pad? Apa pad pad? Apa pad pad? Apa point pad? Apa point pad? Kita apa? Macam tahu, macam kenal kita apa macam macam Lamborghini, Lamborghini tapi macam bukan, macam ya, macam bukan. Tiga guys. Yes, sakit. Muntah darah ni buat kat situ. Meletup cok kapal terbang ni. Auto period kat situ terus aduhai. Invite Gokudo. Rasa invite dah banyak kali invite Gokudo ni. Kita nak bawa apa Atma? Dah, dia dah masuk lah. Gokudo dah masuk. Dah masuk dah. Cerita dia macam ni. Kena retire dulu menanya join Atma senang. Atma kan banyak benda boleh buat. Highway cuma kayu perikor mampu. Ha. Ha. Uish. Member teleport.
invite Atma. Atma invite Atma. The crossover. Yep. Yes, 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 yes. Crossover, crossover. Wait, tanya dulu. Apa aja? Voice chat aku ada suara ke tak? Voice put. Wish. The knife thing. Lari. Uish, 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 uish. Woi, lawa pistol, woi. Shotgun, shotgun, ayo, ayo. Gas, gas, gas. Shotgun, shotgun. Boleh lah. Tipu shotgun. Shotgun lah. Ah. Itulah, bila anda tak show off sangat. Tapi masa betul ni show kan. No, campaknya kat luar tu kau kurang ajar tu. Dari sini aku commit, commit, commit genocide. Naik kereta tak lepas. Naik kereta makin lama makin jauh. Online. Eh, Goku tu keluar. Keluar? Dia nah, crash tu. Member crash lagi tu. Member crash. Api! Oh, tu ada. Siapa pula tu? Macam sedih. Eh, KG. Ada Kreji. Aku tak add friend Kreji. Oh, ada. Maybe dia orang tak buat heist kot. Dia orang main-main je dulu ni. Main-main je lah cerita dia. Ah, main-main je lah. Ngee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 
Tolong api. Dah 4 bintang ni, 4 bintang ni. Wuih, kecil, kita kecil. Kepi pi ke? Dah ni. Kita kecil laju betul. Laju betul. Aku punya tak laju pun. Ada kereta macam tu tapi... Wish, Irene naik kereta poli. Answer the whip tu. Dia ceritanya tengah larikan diri daripada cukai sebenarnya ni. Tapi itulah. Terlampau complicated je guys. Yes! Berjaya hilang. Oh, hilang dah. Lawa lah kereta ni kalau emas. Prepare for the criminal damage. Wuih, criminal damage. Kena keluar. Criminal damage. Criminal damage. Okay, kita kena keluar, kita keluar. Criminal damage, kita kena buat hal. Kita kena buat hal. Give me my motor. Give me my motor ke kereta. Lah, dia letak helikopter aku kat jalan. Bodohnya lah. Geram betul lah aku. Macam mana nak criminal damage kat sini? Aku pergi keluar dulu. Hahaha.
How many car can I destroy? Eka. Tembak, boom. Komen suicide terus. Satu apa pun tak ada. Push, Airi, first please. Mati. Inventory, inventory, inventory. Ammo, all. Beli. Oi. Awak menembak. Cakap fucking hell kat aku, memang kau pergi neraka terus. Aku pun dapat tadi, what the fuck. Aku ingatkan kalau criminal damage tak ada polis. Apa pasal bunuh tu? Sini tak ada kereta, sini tak ada kereta. Sini tak ada kereta. Yes. The power of railguns. Oh, I got second. Oh, dapatlah. Dapatlah buan sikit. 250,000. Buat gaso-gaso. Buat gaso-gaso. Kenapa tak tembak tu? Bomba tu, oh bomba tu dah tembak. Tembak pun. Dia tembak pun, cuma tembak tepat kat dia punya kepala dia. Bro, macam tu pancat aku. Lel, keperiku kos.
Ni racing ni. Racing, racing dekat kaya Puiko. Baik mana semua orang? Oh tu. Goku Dro. Dung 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 dung. Eh. Tong gas tong kali biru ni apa pula? Tong kali biru. Alah, aku baru nak tembak tong kali biru tu. Aku baru nak tembak tong kali biru tu. Tak tahu boleh tembak ke tak tongkal biru tu. Sekejap, benda tu memang boleh spam-spam. Wait a minute. Sangat menguruhara je. It's bad miss. Oh, terbakar. Ramai memang ada punker. Oh, kat mana? Oh, Arena Wars. Dah sampai bengkel aku dah. Nice. Sampai bengkel Minoru dah sini. Poing. Poing. I will own you. Apa masalah polis tu tiba? Ah! Kena muka lu. I read died. Miss Bank Arena. Right, where is my car? Lama dah aku tak tengok kereta aku yang ni. What the heck is this? Kereta aku ke? Nagasaki Blazy Lifeguard. What's up? What are we doing then? Aku boleh upgrade ke kereta ni? Turbo, ada turbo kereta ni. Juga isa gua bond. Hiya. Wheels. Tire. Oh. Pen. Okay, bye bye. Itu apa yang aku boleh? Cuba try contact Pebble. Yep. Mana Pebble? Pebble, Pebble. Mana keto? Tata tata tata. Tutu tata tutu tata. Ah. Dominator. What's it going to be? Boleh tak weapon ke? Minobu dekat mana? Macam jauh eh Minobu ni. Dekat ni arena. Dekat arena. Ke transmission vertical jump. Oh, vertical jump weapon. Ah, ni weapon, ram weapon. What else can I put? Mounted clean, proximity mine. Plasma turret. Ha, Minor pakai duit kat sini. Ya, Minor pakai duit kat sini. Hihihi. Vertical jump. Cannot vertical jump yet. Lah. Transmission. Suspension. Okay. Nope. Rear spray, blah blah blah, livery. Rear spray. Primary color. Black. Ahaha. Ni apa Grail?
This is my defense mechanism. Apa lagi boleh letak kat sini ya? Apa-apa bodywork armor plating. Tak boleh letak lagi armor. Kalau item via arena by higher cost. I sure want to buy now. Ada apa? Oh Allah. Hai. From bumper. Boost. Brakes. Risk a break. Yeah, balik pada topik asal. Okay. Exit the arena with this car. Let's go. In order to purchase and store the terabyte, purchase nightclub properties. Kena nightclub dulu eh. Push. Amin. Mana korang eh? Apa jauh ni? Night apa? Club. Ni Airi. Ni Gokudo. Mana Atma semua eh? Hilang sudah. Ni agak dekat sikit dengan LSIA. Dia semua kat sini. Oh, dia orang semua kat sini. Apa dia orang buat tu ramai-ramai? Ni anything? Nope, saja tanya. Hehehe. Kosong. Boleh, boleh, boleh. Boleh, boleh, boleh. Apa? Night club? Night club boleh dapat duit? Kan? Hmm. Jadi, kisah buat-buat tak tahu je. Tapi adalah mission dia nak kena buat untuk night club tu. Set up dia. Okay, dah set. So, dah tercapai niat asal. Sebenarnya nak beli night club dulu, next time ataupun next haze terus beli apa nama natang tu terabyte. Itu jenis asal. Atma tengah killing shader ni IC. Atma macam nak buat kereta kasi senang nak bawa. I mean like dia punya ni susah sikit, dia punya control dia. Is it transmission? Apa benda tah nama? Dia ada tuning dia. Kenapa ada polis ni? Airi dengan helikopter. Menunggu apa haze tu lagi rasanya macam lambat lagi eh. Ya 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 ya. Jap. Itu memang boleh menyodok ke? Yes. Airi. Belum apa-apa dah. Dia pasal persona tengok kereta tu. Persona tengok pinyayap, kereta ni eh. Pinyayap, pinyayap. Sila, sila. Saya naik dia sebelah. Saya naik dia sebelah. Drop tombstone. Whole fish. Dia armor belakang tu tak boleh, tak boleh pakai dah. Dia lepas panggil balik, lepas hantar tu balik baru dia pasang balik auto. Okay, langgar. Mantap. Ni ada ada machine gun ah. Yes, ada machine gun. Machine gun tu yang boleh operate siapa? Co-pilot. Tak, machine gun tu kau boleh tekan ke? Aku pakai pistol.
Dua-dua yang kat depan tu driver boleh pakai. Okey, dah 50 cal eh. Tekan right click. Kalau dekat remote, kalau dekat remote left apa LB. Kereta arena. Duit habis banyak kat sini lah kereta ni. Kereta ni semata. Nampak macam berbaloi. Memang berbaloi. Memang berbaloi. Terbang member. Ada turbo. Ada turbo eh. Tekan apa turbo? Rasa X. Uish. Aku ada letak turbo sebab dia tulis itu ada turbo tuning. Agak merosakkan kereta orang tapi tak apa. Armor dia kuat tak apa. Kegunaan untuk dalam game arena tu kereta ni. Oh, cakap pasal arena, aku nak main arena sekejap lagi. Nak try test kereta ni. Mati terus eh. Langgar mati terus orang tu. Kesian. Tuduk kereta. Mak. Dia punya ni lah. Beza dia punya duduk je ni. Dia ada banyak jenis penyodok tadi tapi mahal lah sikit nak upgrade. Boleh je nak upgrade. Dia ada spike. Maybe we nak update upgrade yang ada spike punya sebab yang spike tu senang nak menang sikit. Ini kalau merusuh dengan Mendo, sedap tak ni ngombong lap. Tapi dia tak smooth lah. Dia ada yang satu kereta apa ya, yang dia ram betul-betul macam ram tu. Langgar lembut macam tu je. Oh yang tu, yang tu, yang tu ram tu nak kena beli lagi satu ram. Ram tu. Oh kereta yang ram tu eh, sekejap. Baru ingat. Yang tajam tu kan. Ah yang tu kat wall stock ada. Kalau yang kereta tu dia boleh lepas benda macam ni selamba je. Jangan terlambat kasar nak pergi mana. Tengok ini. Begitu Airi punya ni. Dia orang saling membunuh tu. Ni Airi punya ni. Night club. Depan ni. Pergi night club. Sekejap. Depan ni bukan Airi punya. Airi punya ni ha. Ini. Eh yang ni lain eh. Lain. Minoru punya dekat tepi pantai. Yang ni. Night club property yang kalau putih minum. Ya, ada shortcut dah laluan sini. Macam ada. Macam ada. Kena laju. Memang ada. Tapi dia nak kena ada skill. Yes. No, dia letak yang bonti. Siapa kalau bonti? Jauh. Kalau tak dalam pun cari lah. Lagi bukan main yang Neo tu try nak bunuh yang first time masuk tu. Kalau ada tombstone tu kan, kalau ada kereta kat belakang kita boleh tolak dia guna tombstone tu terplanting. Yeah. Itu defense. Dia defense mechanism yang boleh pakai sekali je. Hey, it's Paige Harris. I work with Lester Crest. Baik, saya akhirnya turun sini, Minoru bawa balik ke arena, Minoru lawan arena yang kereta ni. Nak tengok apa benda sebenarnya ni. What's up, my bro? Akhirnya kena set up tu, set up curi lori apa benda bagai nanti. Alang-alang tengah ada masa ke lebih ni. Pergi curi lori. Dia dekat scene gak tu. Jangan mau nampak pun. Gaki Maru Neo. Hello, selamat. Terima kasih sebab ada. Kereta halo, ni kebal Nior. Tak bang? Kebal. Dia tanya minum tu. Armor dia 100%. Takkan ni kereta ni susah nak betul.
Pelanggar lah kalau tembak, maybe meletup lah kot. Mari kita upgrade lagi spike letakkan depan. Wow. Ngeh. Jom kita dengar lagu guys. Uish, satu bintang dah. Baru nak masuk. What? Ngeng. Kita upgrade lagi kereta ni. Tambah spike, tambah ni. Kasih habis duit dekat sini saja. Jom. We make it badass, yeah. Weapons. Proximity mines belum boleh lagi. So kita ram ke yang large scope ni best. Pam. Sweet. Okay. Later. Jom kita try main pakai benda ni. Let's go. Omega. Let's go. Time to play Arena Wars. Let's go. John Arena Wall. Weep. Goku. Nak buat apa? Minoru dah masuk Arena Wall. You're gonna be late, and then what's gonna happen? You're not gonna have time for breakfast. You're not gonna have time for a snack. You can't pack a snack. And then what? You're gonna be grumpy, and you're gonna be hungry. And whose fault is that? It's gonna be your fault. All right? Get the fuck up. Come on. Get up. Let's go. It's time to go. Get the fuck up. Setting. Dia invite mem friends lah. Friends best, crew best, personal world record, conference setting, friends how to invite. Oh, Atma joining. Oh, credit joining. Weh. Airi, okay, Airi dekat dalam ni kan. Airi tengah ni kan. Baru je keluar.
Baru je settle. Oh, je settle. Akhirnya buat lah tu. Kita orang nak main ni, Arena Wars. Arena Wars. Ah, main lah. Alright. Mungkin nak membizikan dengan nak settlekan. Sekejap, mana komputer? Hehehehe. Dia kasi moto. This is modern entertainment at its finest. Oh boy, are they excited. We're going to see some phenomenal match. Abila dia kasi motor. Dia tak tahu apa kena buat sini. Akhirnya kena jadi CEO kalau nak ni nightclub senang. Okay, let's see what do we have here. Alright, we're almost ready to begin, Jack. That's right, tonight if you're not number one, you will die. Dang. Tegus motor. Explosives on each vehicle racing against the clock. The crowd is deafening, Al. Kita recruit ni. Dang. So kita akan pergi ke desert. Di mana? Kita pakai spray gue lah sebenarnya. Wait a minute. Memang kawasan-kawasan paling susah nak akses juga lah tu sebab tu. Karena sebaiknya ada shortcut sini. So kena pergi kat tempat yang orang duk sibuk pasal UFO. Okay, let's go. Woo. Oh, kat sini. Mana lagi shit terlepas. Third. Dang. It's the rest. Find it. Oh shit, oh shit. Oh. Uish. Gila. Racing dia. Korang tak racing apa? Racing Arena Wars. Oh, dapat duit. RM2,000 boleh lah. Okay. Winner go kudos ya. Okay, nampak something yang menarik perhatian. Ada van tu lah. Dang. Ada van. Menarik. Ada van. Aku tak tahu dia nak main lagi. Wah. Voice dia tak buka.
hot bomb becomes remote. Yo, what's up? Aku ter-invite semua orang masalah. Aku nak main Arena Wars tadi. Haiya. Macam nak masuk balik Arena Wars? Arena Wars. I want to go in. I want to go in. Wait, Vintage. Shingan. Arena Wars series. Dalam harga game yang murah. Hoto ni. Nak masuk yang public only. Ada discount lah. Ah, initializing. Nice. Ni yang nice. Ni yang public punya nice. Times it's time to lawan public. Let's go. Send multiplayer invite sekejap. Send multiplayer invite. Apa tu? Sekejap, tengah buat mission. Alright, it's starting. It's time to use my car. Masa untuk terguna. Holy shit. Ada dua team. Ready. Just ready je lah. Tengok kereta apa dapat. Macam random je kereta. Oh, boleh pakai kereta ni. Reinfo. Apa pula tu? Black race. Confirm. Baru dapat pakai kereta ni. Let's go. Baru dapat pakai kereta ni. Let's go. Ready. Saya kira sebab tu tak tiba-tiba ada player nama Morizer ni tak pernah kenal masalahnya. Morizer? Maybe masa main dengan kita orang kot ada Morizer, entah. MS00 Razer. Rasa team kita orang kot, gang kita orang. Okay. Sebab si aku belakangan ni katanya ada hacker-hacker boleh letak permanent ban kat account, jadi agak risau pula. Oh. Tak tahu lah benda tu benda betul ke tidak. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, let's go. Makin orange nampak. Alright, run 1. Minoru dekat spectating. Better the cam. Alright. Fly better drone, RC, trap cam, turret, W. Alright, it's time to use turret. Lembapnya lah. Lembap betul van ni. Bukan van, bus. Bus bawa speaker. Lembapnya. Zoom. Dia tukar kamera.
Okay, ni tukar kamera. How to change. Oh, tu dia. Hei, yang tu kacau tu lagi tu. Bawa kenderaan lembab ni. Weh, speaker satu panggal. Oh wow. Ah, it's time for me now. Oh, hilang. Dia hilang. Error in this session, please return to Grand Theft Auto 5, try again. What? The world? Baru masuk. Crash. Crash? Crash ke? Fairy crash ke? Tak. Mino tak, somehow server tu hilang. Ayo. Mino baru tengah, Mino crash dari from my main game. Bukan crash lah, dia keluar daripada my. Oh, dia tanda-tanda dia tu. Tanda-tanda. Dia keluar daripada tanda-tanda online. Tanda-tanda lah tu. Tanda-tanda Manakan Airway pun rasa ngantuk juga, jadi rasanya ni lah kot penamat untuk stream Airway punya. Mission pun dah pass dah. Kenapa tak boleh join ni? Tak boleh lah. Okay, so boleh end akut. Boleh end akut guys. Nampaknya itulah hal kisah, hanya Minoru pun end lah juga sebab tak dapat nak join. Hai. Okay, itu saja untuk stream hari ni guys. Saya keluar dahulu ya. Bye bye. Lagi stream. Okay. And yep. Wee. Wah. Aku pasang kabel. Lu nampak kan game bro? Aduh, ini kamera dia.
Sebabnya Minoru ada kamera dulu lah. Minoru ada kamera. Kenapa tak nak pakai awas? Salah. Yakin kau ada. Pap. Kita cuma kenalan sekarang ni, kan? Saya first time. Ingin nak jumpa Minoru Senpai. Ingin nak jumpa Minoru Senpai. Mak tahu ketinggian Minoru Senpai ke mana? Wah, hebat lah Minoru ni ketinggian awak. Kau lah happy ni. Eh, apa ni? Ni aku kata aku pendek. Kau ni? Ya, aku for your height. Senang kata dia faham, ha? Kau punya ketinggian.